Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di channel Emery's Kitchen. Hari ini saya nak kongsikan lagi resepi kuih apam nasi yang lembut dan gebu. Mula-mula sediakan dulu satu cawan nasi sejuk yang semalaman. Okay, masukkan ke dalam blender untuk dikisar. Okay, masukkan satu cawan air dan setengah cawan gula. Kisar nasi tadi sehingga dia jadi betul-betul hancur. Kemudian boleh tuangkan ke dalam mangkuk ataupun besen. Okey, seterusnya boleh masukkan satu cawan tepung gandum, setengah cawan tepung beras, satu sudu kecil yeast dan sedikit garam. Okey, kesemua bahan ni kita kacau sehinggalah dia akan jadi satu adunan yang lembut dan halus. Kalau adunan ni masih lagi pekat, okey, boleh tambahkan sedikit air. Okay, dia punya structure tu dia akan jadi macam ni, tak terlalu pekat dan tak terlalu cair. Okay, kita akan perap selama 1 jam bagi dia naik dan berbuih. Okay, ni selepas 1 jam dia punya adunan tu dah pun naik dan sedikit mengembang. Okay, kita kacau untuk buang bubble halus yang terdapat dalam adunan. Adunan tadi saya bahagikan kepada 2 bahagian. Satu bahagian ni letakkan sedikit pewarna ungu dan kacau rata. Tambahkan sedikit warna pink untuk nak dapatkan warna ungu yang kemerah-merahan. Okay, kita kacau sehinggalah dia semua sebati. Okay, ini warna yang saya nak. Seterusnya, boleh sediakan acuan apam. Ni saya pakai acuan twister. Okay, acuan ni boleh sapu dengan sedikit minyak supaya bila kuih dah masak nanti tu dia tak akan melekat. Tuangkan adunan apam tadi sehingga penuh acuan, tapi jangan terlalu penuh sebab nanti dia akan jadi kembang besar. Sementara tu, saya dah pun didihkan air dalam periuk bengkus sehingga air mendidih. Dan kuih ni kita akan kukus lebih kurang 10 minit macam tu pakai api besar ataupun sehingga kuih masak. Okay, bila dah masak tu bolehlah angkat dan sejukkan seketika sebelum kita keluarkan daripada acuan. Bila kuih dah pun suam, bolehlah keluarkan daripada acuan ni. Senang je nak keluarkan sebab tadi dah sapu minyak, memang dia tak melekat. Apam nasi ni sedap dimakan dengan kelapa parut. Okay, tambahkan dengan sedikit garam. Okay, kau rata. Kelapa ni kalau nak tahan lama, lambat basi, okay, boleh kukus lebih kurang 3 hingga 5 minit macam tu. Okay, ni dia kuih apam nasi tadi. Saya nak cuba satu. Dia punya texture tu memang sangat lembut, gebu dan rasa dia pun sangat sedap. Untuk resepi tadi tu, dapatlah lebih kurang 15 biji kuih pakai acuan twister yang macam ni. Okey, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye!